Jadi uh, berikan tepukan uh, yang gemuruh kepada ketiga-tiga uh, panel ataupun ketiga-tiga tetamu yang kita undang pada hari ini eh. Baik, pada petang ini uh, saya diminta untuk mencungkil uh, idea ataupun mencungkil ataupun membuka rahsia strategi bagaimana ketiga-tiga tokoh yang ada di depan saya ini boleh uh, memiliki anugerah hadiah utama. Eh jadi uh, tajuk yang diberikan Ataupun dalam ruang lingkup perbicaraan kita Ialah hadiah dan anugerah Sejauh mana ia mampu Melahirkan pelapis penulis mampan okay, Ini uh, Sekitar perbincangan kita sekitar itu Jadi uh, Bagi mukaddimah Sebagai uh, pembuka bicara Saya minta ketiga-tiga panel ni Bercakap mungkin dalam waktu Satu minit dahulu Bagaimana Perasaan tuan-tuan apabila diumumkan sebagai pemenang tempat pertama untuk ketiga-tiga kategori masing-masing. Saya persilakan kepada saudara Ridwan Harun tu. Sepitan lalu je secara santai. Jangan takut. Okey. Perasaan. Kawan-kawan yang hadir, teman-teman penulis yang hadir pada sesi majlis penyampaian hadiah akan tahu perasaan saya pada ketika itu. Uh, seminggu sebulan jugalah menjadi sindiran teman-teman menjadi ajukan teman-teman betapa tergamamnya saya sebenarnya ketika diumumkan mendapat hadiah utama sayembara sebenarnya perasaan yang paling paling tak selesa duduk tu ketika uh, Samsudin dah naik dan benar Rahmidin pun berdiri ketika itu saya dah tak boleh nak cakap apa Okey, jangan menangis Cik Wan. Sabar. Okey, kita persilakan pula saudara Wan Azri, sila. Okey. Uh, assalamualaikum dan selamat petang kepada uh, terima kasih kepada tuan moderator Dr. Syamsi Osman, rakan-rakan uh, panel dan para hadirin sekalian. Uh, perasaan saya pun tak jauh beza dengan perasaan uh, saudara Ridwan Harun dan itu untuk saya lebih lagi lah sebab itu pertama kali saya menghadiri majlis penyampaian anugerah Saimbara Pertama kali saya menyertai sebuah pertandingan dan memang tidak terfikir langsung lah untuk disenarai pendekkan apatah lagi mengungguli tempat pertama jadi debarannya itu memang sangat tinggi lah sebab cara dia diumumkan itu bergiliran Sagoh Hati dahulu, kemudian tempat ketiga dan akhirnya tinggal saya dengan Sri Rahayu lah di saat akhir itu dan dalam otak saya pada masa itu memang Sri Rahayu akan menang lah <laughs> kan mungkin okay, itu yang terlintas fikiran saya tapi bila dia dapat tempat kedua ni memang saya dah tak tahu nak cakap apa lah masa tu Ok, terima kasih Bagaimana? Encik Rahani, sila Assalamualaikum dan selamat petang Terima kasih uh, Tuan Moderator Dan rakan-rakan penulis kalian Perasaan saya pula uh, Saya tidak menyangka sama sekali Sebab idola saya berada uh, di meja yang sama Ada Dr. Mawar Syafi'i Dan ter, sama sekali ada Roslan Jomel dan uh, apabila saya menjadi orang yang terakhir menanti di meja itu saya rasa macam wow Dia satu uh, satu perasaan yang tak dapat diungkapkan dengan kata-kata. Yeah. Okey, terima kasih. Itu pusingan pertama sebagai uh, pemanas eh, sebagai pemanas idea untuk supaya selepas ini kita akan menjadi lebih ganas dalam persoalan-persoalan yang saya rasa harus dibincangkan dan harus dikemukakan oleh penulis-penulis muda sendiri ya. Eh? Kerana uh, ini adalah satu uh, pentas yang kita minta supaya kehadiran ketiga-tiga ini bukan sahaja dibuktikan boleh menulis dengan baik tetapi boleh juga mengeluarkan pandangan spontan juga dengan cara yang boleh meyakinkan kita. Eh. Okey, seterusnya uh, kita terus kepada melihat masa depanlah. Eh. Sebab saya akan bertanya dalam beberapa aspek yang mungkin agak ilmiah dan agak santai. Okey, ini kita mula dengan agak sedikit ilmiah. Tuan-tuan sekarang berada pada satu posisi yang mula diperhatikan oleh generasi, tuan-tuan. Bahawa dah dapat membayangkan eh, di manakah kedudukan tuan-tuan. Jadi, um, sebagai orang yang sekarang dikatakan uh, bukan memikul satu amanah, tetapi... Uh, memikul gelaran itu Memikul gelaran sebagai pemenang pertama untuk ketiga-tiga genre Bagaimanakah perasaan ataupun bagaimanakah Untuk mengekalkan prestasi itu dalam sembara-sembara yang seterusnya selepas ini Mungkin saya boleh persilakan Aziz dulu Silakan Dari segi beban kemenangan itu saya di peringkat awal tu memang agak terasa lah sebab sekarang dah menang dan sudah mula dibaca dan mula dikenali tapi sekarang sebab saya dah mula dengan buku yang baru dan mula menulis buku yang baru so fikiran saya terhadap beban kemenangan tu dah dah reda dan dan makin lama akan makin hilang sebab bila kita dah mula dengan sesuatu projek yang baru tu kita ingin fokus pada buku yang semasa itulah tentang dan tanggungjawab tu ataupun di mana posisi saya itu saya rasa saya masih di tangga yang sangat bawah lagi lah sebab di Malaysia saya rasa sejarah novel itu novel novel yang besar itu sangat ramai dan masih pencapaian mereka tu jauh lebih besar kalau nak bandingkan dengan apa yang saya dah capai lah baru satu dua novel dan baru satu kemenangan jadi saya rasa masih jauh benda itu masih jauh perjalanan tu ya terlalu terlalu merendah diri eh nampaknya okey bagaimana dengan Rai ni untuk tapi uh, kalau kita melihat uh, Cik Rahani, sebab uh, sebelum ni pun kita dah tahu bahawa kedudukan ini sebagai seorang novelis ataupun sebagai salah seorang pemenang hadiah sasak utusan tu kehadiran namanya itu telah mula berada pada tempat eh jadi saya tidak melihat itu sebagai satu konsep sebab itu yang dilihat lebih terbuka tetapi dalam konteks saimbara yang khusus untuk generasi muda itu eh bagaimana selepas ini persediaan untuk berhadapan dengan tanggungjawab memegang amanah sebagai pemenang hadiah utama itu Ya yeah. tanggungjawab tu terlalu besar dan subjektif boleh kecilkan lagi skop <laughs> tanggungjawab saya melihat selepas menjadi pemenang utama bagi kategori cerpen satu yang terlintas dalam fikiran saya ialah apakah cerpen cerpen di dalam buku cerpen itu Kesemuanya sekali akan memberi kesan kepada pembaca, kerana selepas itu, selepas kemenangan itu ter, terpulang kepada pembaca untuk membacanya. Mungkin ada pembaca yang akan mendapat sesuatu daripada kumpulan buku cerpen itu. Ada juga yang mungkin uh, melihatnya sebagai uh, karya yang biasa sahaja. Uh, dan juga satu lagi mungkin karya karya ini akan uh, akan bertahan untuk beberapa tempo saja apabila sembara seterusnya uh, di, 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 dilancarkan dan ada pemenang seterusnya yang mungkin menghasilkan lebih baik lagi karya ini satu dalam pikiran saya adakah ia akan tahan diuji oleh waktu adakah ia akan hidup adakah ia akan diperkatakan dan itu melekat dalam pikiran saya dan mencabar saya untuk menghasilkan uh, lagi mungkin insyaallah kumpulan cerpen yang lebih baik daripada apa yang pernah saya hasilkan sebab ini kumpulan cerpen pertama saya yang saya menyertai sembaris sebelumnya saya hanya bertumpu pada novel ya itu okay. ya maknanya tanggungjawab itu satu tanggungjawab yang diserahkan kepada masyarakat untuk meletakkan sama ada boleh bertahan lama ataupun tidak ya itu pandangan uh, Rahani Mak Darin baik bagaimana dengan saudara Ridwan setelah berjaya uh, saya kira uh, mungkin secara code under code ataupun sejarah ini menumbangkan Otai-otai puisi tanah air. Bagaimana pandangan keikhlasan Cik Ridwan Harun sendiri? Silakan. Okey. Eh okay. uh, ada ada dua sisi yang yang uh, boleh saya lihat dari satu sudut yang yang uh, membantu lah. Pertamanya eh uh, ...saya menulis sedar tak sedar hampir 20 tahun. Dan ini kali pertama saya masuk Saimbara seperti teman-teman yang lain. Jadi selama 20 tahun itu saya hidup tanpa anugerah. Jadi bila hidup tanpa anugerah, menulis seperti biasa... ...dengan tanggungjawab yang diwajarkan pada seorang penulis... ...saya rasa itu bukanlah satu bebanan utama sebenarnya. Tetapi dari satu-satu aspek yang lain selepas menang saya tahu orang yang tak sedar saya hadir sebelum 20 tahun itu ramai yang hadir dan sedar selepas saya dapat jadi saya tahu selepas ini karya-karya saya akan dinilai bermula daripada negeri Kunang-kunang jadi saya tahu orang akan menentukan saya bagus atau tak bagus kualiti saya makin baik atau tak baik bersandarkan karya yang menang itu barangkali orang terlupa sisi saya lain sebelum itu dua kumpulan puisi saya sudah hadir sebelum itu jadi orang akan tetap melihat yang menang itu yang terbaik padahal sebenarnya tugas penulis itu menulis sahaja pada saya begitulah okey terima kasih jawapan yang juga menyembunyikan sesuatu eh masih lagi tak berterus terang apabila berada pada satu kedudukan yang telah telah dipersetujui oleh masyarakat untuk meletakkan karya ini pada kedudukan yang terbaik. Okey, uh, sebelum saya buka soalan kepada penonton, saya minta lah, eh, boleh tak ketiga-tiga panel ini bercerita tentang strategi proses kreatif sehingga ini boleh berjaya diangkat sebagai satu karya yang terbaik dalam pemikiran panel anugerah sastra ini. Eh, mungkin uh, Wan Azri. Terfikir daripada idea Sehingga akhirnya proses ini Begitu juga dengan uh, Rahani Makdarin Daripada beberapa Sepuluh cerpin eh? Dan saya rasa yang paling menawan hati saya Melawan yang mustahil itu yang paling memukau saya Begitu juga dengan Ridwan Harun sendiri eh? Ada tak strategi kepengarangan itu Sehingga akhirnya Berjaya memukau hati panel Jadi siapa yang nak bercakap dulu? Saya buka Strategi proses kreatif Tak apa, kita santai Okey, yang mahal dulu. Sedih kan? Okey, Azri. Okey. Uh, proses kereta ni Dublin ni Okey, ini ni novelnya Dublin eh, Proses Dia ada banyak bahagian Jadi terlebih dahulu kena cerita dulu Dia Secara umumnya tentang apa Dia Terbahagi pada tiga bahagian Bahagian utama Tunjang utama novel itu Ada tentang seorang penulis Tua Yang mengalami kemalangan Dan dalam keadaan dia Dia berada di hospital itu Dia ingin menceritakan kembali Uh, minatnya ataupun pengalamannya sebagai seorang pejalan kaki di Kuala Lumpur dan dia melihat ada hubungan yang jelas antara berjalan kaki di sebuah kota itu ataupun berjalan kaki secara umumnya itu dengan kesusasteraan ataupun penulisan jadi selalu dia membahagikan dairinya itu pada tiga bahagian kalau kita tengok novel ini bahagian pertama itu adalah sejarah kesusasteraan dan berjalan kaki itu B itu adalah imbas kembali sebelum dia kemalangan itu dan C itu adalah perspektif orang yang terhadap Uh, proses yang menulis novel yang bertujuan juga adalah Dublin. Jadi macam saya bila saya menulis saya tidak membuat apa-apa rangka kerja peringkat awal itu. Saya hanya mengambil idea utamanya itu dan saya menulis setiap harilah. Heeh. Ya. Uh, kemudian uh, kaedah saya bekerja adalah saya mesti ada beberapa buku di atas meja. Jadi ketika saya menulis buku ini ada beberapa buah novel lah yang saya memang uh, menyandar dari segi idea, imajinasi dan setiap bahagian yang saya bahagikan dalam buku itu juga memulakan buku yang berbeza contohnya bahagian yang yang nota kaki itu memulakan sebuah novel oleh Paul Auster, City of Glass kerana dia sangat uh, naratif sementara bahagian lain itu lebih bersifat essay lebih bersifat formal dan di situ sangat banyak ada bahan yang saya ambil daripada internet ada bahan yang daripada apa-apa yang terlintas semasa itu akhbar ke, cerpen orang lain ke jadi nak kata strategi memang tak ada strategi pun sebenarnya kan sebab saya menulis saja setiap hari dan memang tak tak fikir pun kan, panel akan terima atau tidak buku ini dan sebenarnya risau juga sebab bentuknya itu sangat berbeza dan bagi saya lah dia sangat berbeza dan saya risau adakah ia terlalu mencabar untuk pembaca umum dan juga ahli panel sebenarnya itu aja yang saya fikir dan uh, tapi dan untuk diri saya bila saya menulis itu saya nak memastikan setiap bahagian itu mempunyai bahasa yang tersendiri dan ada sentiasa ada bagi saya uh, rima yang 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 konsisten di setiap bahagian itu. Jadi saya improvise itu itu cara saya menulis. Setiap hari saya akan improvise berdasarkan apa yang saya tengah baca, apa yang saya tengah lihat pada masa itu. Jadi kalau apa-apa yang saya fikir itu saja akan masuk di situ. Okey, secara peribadi berapa lama masa sehingga terhasilnya sebuah novel ini? Hmm, 4 ke 5 bulan ya. 4 ke 5 bulan. Okey. Bagaimana saudara Ridwan? Perancangan Adakah 4-5 bulan atau 4-5 hari? Silakan Sebahagian besar Hampir sebahagian besar puisi dalam Negeri Kunang-Kunang ini bermula Bermula sebelum daripada Saimbara bermula Sebahagian lagi Kemudiannya memang selepas Saimbara diumumkan Sebenarnya Negeri Kunang-Kunang ini Saya bahagikan kepada dua fragmen Satunya negeri kunang-kunang dan yang kedua Sepi yang paling jauh sebenarnya ini adalah cabutan daripada dua manuskrip puisi saya sebenarnya jadi saya cabut sebahagian daripada negeri kunang-kunang dan sebahagian daripada Sepi yang paling jauh proses mencabut ini sebenarnya adalah satu penyakit yang tak boleh nak cakap. Sebab barangkali proses menulis untuk prosa dan puisi uh, berbeza. Kita dari ruang satu rumah, tapi bilik, kamar-kamar yang sendiri-sendiri. Jadi proses kreatif itu sangat berbeza. Uh, jadi uh, menyusun ini sangat rumit, sangat lambat, uh, dan selepas menjadi satu gumpal manuskrip negeriku nang-kunang dua tiga kali kemudian saya kecaikan semula. Sebab uh, saya belajar daripada men, uh, kumpulan puisi pertama saya Suluk Cinta itu uh, ditegur oleh beberapa teman puisi-puisinya sangat bagus kata teman-teman tetapi cara menyusun cara menyusun dan membentuk satu miniskri itu kemudian membentuknya menjadi sebuah buku uh, menampakkan kurangnya jalur kepenyairan buku yang baik mesti nampak jalur kepenyairan seseorang penyair jadi ini saya mengambil masa yang sangat lama untuk menyusun sahaja untuk menjadikan dia satu bentuk jalur saya. Jadi uh, prosesnya uh, sebab nak masuk saingbara kan. Jadi uh, uh, terus terang terus terang jangan malu-malu. <laughs> Jadi sebab nak masuk saingbara uh, strateginya begitulah penyusunannya uh, bergaduh dengan diri sendiri. Uh, Okey. Berapa lama pergaduhan itu berlaku? saya hantar pada minggu terakhir tarikh tutup. Jadi pergulatan, perguncangan, konflik itu sepanjang. Okay. Maknanya waktu itu lebih panjang daripada waktu yang diambil oleh Aziz walaupun hanya 56 puisi saja dalam ni. Ya, eh? saya fikir begitu. 56 eh. Tapi dia tak aci. Orang lain 30 dia lebih. Itu sebab dia dapat nombor 1. <laughs> Okey. Baik, bagaimana dengan Rahani Mak Darin? proses sehingga terakhirnya kumpulan atau 10 cerpin daripada banyak-banyak cerpin memilih 10 yang terbaik dan mungkin boleh dikongsikan pengalaman memilih eh sebab uh, saya teringat ketika saya mahasiswa dulu juga menulis cerpin tapi perkara yang paling susah ialah untuk menghasilkan kumpulan cerpin saya lebih selesa menulis novel daripada kumpulan cerpin eh kerana untuk memilih pecahan-pecahan yang terbaik itu akhirnya satu perkara yang cukup sukar tapi bagaimana hal ini dilakukan oleh Jerhani sehingga boleh merasakan bahawa 10 itu adalah 10 yang unggul dan akhirnya disepakati oleh panel untuk mengangkat ini sebagai hadiah utama. Silakan. Ah uh, pada asalnya uh, saya mempunyai satu folder cerpen-cerpen yang saya tulis dan semua sekali ada 18. Dan kebanyakan cerpen-cerpen ni um, saya berajat untuk mengantar ke sebuah penerbitan tetapi apabila sembara itu diumumkan dan saya melihat kembali kemudian saya asingkan 10 yang terbaik 10 yang terbaik ini saya cuba cari cerpen-cerpen yang biasa-biasa saja yang cerpen-cerpen yang saya rasa macam Uh, luar kebiasaan saya masih simpan sampai sekarang dan sepuluh yang terbaik ini uh, cerpen-cerpennya idea-ideanya saya ambil daripada persekitaran kita macam contohnya pencari kotak saya terbaca sebuah berita tentang seorang lelaki tua di Tawau tak silap saya ada menemui wang dalam kotak dan kembal, dia kembalikan kepada uh, pihak berkuasa itu itu kisah benar dan tentang uh, seorang pencari uh, tokek yang menjadi tebusan itu juga kisah benar. Uh, apa lagi dalam cerpen uh, dan melawan yang mustahil itu pun itu kisah benar. Kebanyakan daripada 10 ada 8 dalam tu kisah benar sebenarnya. So, yeah. Dan saya menulisnya kerana saya rasa dekat saya rasa dekat saya tak perlu uh, membuka Google untuk membuat rujukan saya hanya menulis menulis daripada hati itu saja dan terhasil. Tempo masa menulis dalam 6 ke 7 dan kemudian saya melihat kembali dan saya me, me, memurnikan kembali karya-karya itu mengambil masa dalam 8 ke 9 bulan juga. Okey secara jujur, siapakah penulis wanita Malaysia yang sekarang menjadi ikon bagi rohani? Sherpen Novel? Tak kisah, tapi boleh wanita. Kalau boleh mungkin dalam bidang perusahaannya siapa atau dalam bidang puisinya siapa? Uh, saya rasa kalau puisi penulisnya berada di sini ada dua orang. Ya, yeah. Siapa tu siapa? Tak apa harus di, disebut. Sebab itu sebagai Ainul mana Ainul. Uh, Ainul. yeah, okey. Beri tepukan untuk Ainul, ya. Yeah. Uh, hani Salwa. Okey, Yeah. Puisi uh, kalau cerpen Afizah Izahani. Okey. Uh. Dan sebelumnya juga saya mengkagumi uh, Puan Nasriah, Nasri cerpen-cerpennya ya. juga saya ikuti. Uh, dan ada beberapa Farahan Husin juga baik um, siapa lagi yang saya, Rebecca, Rebecca okay. Ilham. Okey, terima uh, kasih. Saya okay, sebab uh, mereka selepas ini akan menjadi uh, pesaing untuk sembara yang berikutnya. Eh. Okey, uh, saya mungkin akan berhenti bertanya. Saya buka kepada lantai di bawah atau tuan-tuan yang berada di bawah untuk bertanya. Sila. Menulis untuk suka-suka ataupun menulis kerana memang dah Kejar nilai tu The value tu RM15,000 ke RM10,000 ke Ataupun eh, memang Telah bersedia untuk menjadikan awak Sebagai seorang pelapis kepada penulis tanah air Sila Siapa nak bercakap dulu tak apa Kita buka Untuk menjawab pertanyaan eh, saudara yang bertanya tadi Sila well, Untuk saya tentang hadiah kemenangan itu Memang sangat banyak membantulah Secara peribadi sebab Saya sendiri tak bekerja Memang punya sebenar masa Jadi duit kemenangan itu memang jadi sokongan yang kuat lah untuk saya teruskan kerja dan menulis sepanjang masa tentang jualan saya secara jujur merasakan kalau lah novel ini tidak menang ada kemungkinan dia akan kurang dipatikan dan kurang mendapat perhatian oleh pembaca satu sebab saya penulis baru dan memang tidak ada nama lagi dan satu lagi novel ini sendiri yang mungkin agak mencabar untuk kebanyakan pembaca jadi kalau dia tidak memenangi anugerah ada kemungkinan jualannya itu mungkin biasa saja Terima kasih tuan. Okey. saya catatkan pada kata pengantar buku saya. Uh, memang saya nak masuk Sayembara tetapi tujuan untuk menang bukanlah uh, satu sandaran utama. Sebab saya bermula uh, 20 tahun perjalanan bukan naik melalui sainbara. Uh, cuma catatan saya pada itu, uh, saya menyebutkan bahawa. Saya cuma ingin meneruskan penulisan saya dan buku ini adalah untuk memat terus mematangkan bentuk penulisan saya. Uh, saya mungkin pada masih pada peringkat ini masih tercari-cari uh, bentuk uh, dari segi pengukuhan. Barangkali ini uh, idiosinkrasi saya yang terkini begitu. Jadi uh, ya hadiah tu memang membantu tapi uh, uh, secara jujurnya uh, dia bukan satu target utama lah untuk saya lah. Okay, bagaimana dengan Cik Rani? Uh, pada mulanya uh, asrat saya cuma ingin melihat uh, buku kumpulan cerpen kedua saya diterbitkan dengan cepat itu saja menang satu bonus sebenarnya uh. itu saja duitnya ada lagi atau dah habis <laughs> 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 dah habis lah Bolehlah lepas ni Okey Baik Saya buka soalan satu lagi sebelum saya bertanya Okey sila Abang Ladin Nuawi sila Fazli nak tanya juga Tak apa kita bagi Abang Ladin dulu Kita dahulukan yang Assalamualaikum Saya nak duduk Okey Pertama uh, saya secara pribadi mengucap taniah kepada pemenang Begitu juga pada pihak ITBM um, Menyediakan ruang gelanggang sayembara dan saya antara orang yang awal-awal lagi kecundang Kecundang <laughs> Sebab apabila mak, uh, sebut tanding Saya sudah kalah Sebab Jadi, usia eh? Kan? Uh, daripada dulu lagi Sebut je tanding Kalah <laughs> Jadi untuk tiga orang ni saya tabiklah lah Berani uh, Itu kesan yang pertama Bayangkanlah anda dua tahun Ataupun satu, satu tahun Menahan debar tu keputusan nombor satu, nombor dua, nombor, hadiah tu dah dah, dah, dah terkumpulan Bagaimana nak mengubati selama satu tahun Oh yo hebat, tabib sekali lagi Okey, uh, penulis Sabah eh, uh, Puan penulis Sabah Ya, yeah, Sabah Saya heran penulis wanita Sabah ni su Sudahlah jelita, tetapi menulisnya hebat <laughs> Ah ini jadi satu pujian tepuk tangan eh tahniah. Okey bagus. Penulisnya jelita dan karyanya juga hebat. Okey memang kalau kita peratus penelitian wanita tadi Sabah ni ramai ha. itu saya punya tanggapan kemudian pada uh, Encik Ridwan ni memang apabila baca baca sajak dia saya tak sangka saya tak sangka secara pribadi Malaysia telah melahirkan seorang penyair yang pendiam yang agung Kata agung pun uh, anggun anggun okey Sebabnya bayangkanlah karya dia tu uh, boleh KO ramai orang. Sebab kat mana dulu uh, kawan penulis kita daripada Bera, hmm. Pahang Syarul Nizam. Pak sama apa KO dengan dia. Ya yes, saya. Jadi uh, untuk tuan saya tabik. Uh, dan untuk uh, penulis uh, berkenaan doubling ini awak full cool, lemak. <laughs> Pujian saja soalan tak ada bang. Tak berani dah. Okey okay. Baik kita pergi <laughs> pada saudara Fadli sila. Okey. Uh. Wah, banyak Aikom. pertanyaan akan di akan diterima. Ada yeah. Dua soalan Dua soalan ya. Yeah. Uh, yang pertama saya mendapat khabar bahawa sayembara ini akan dibuka tanpa had umur. Yeah. Yeah. seterusnya. Jadi apa pandangan ketiga-tiga panel berkenaan hal ini? Dan kedua secara sendiri peribadi lah terasa tercabar atau tidak? Okey. Uh, apabila diuar-uarkan bahawa saimbara kedua Akan diumumkan beberapa hari lagi Jadi adakah ini satu cabaran Ataupun akan terus menyepi Ataupun akan terus menyediakan perisai uh, Kita tinggalkan jawapan itu kepada tuan-tuan Kalau nak menjawab soalan Fazil silakan Azrik mungkin dah pegang pembesar suara uh. Sebab macam saya sebelum untuk sayang barat ini pun Masa saya menulis itu pun Tak terfikir pun siapa yang akan bersaing dengan saya Walaupun saya tahu dia hanya umurnya 45 tahun ke bawah Jadi tak pernah ada isu untuk saya siapa yang minta in no umur tu Dan bila dengar yang dia akan terbuka Cuma saya fikir oh akan lebih mencabar okeylah memang akan lebih mencabar lah Mungkin ramai lagi akan masuk Tapi Adakah akan mengganggu proses penulisan saya Saya fikir tidak lah sebab Memang tanggungjawab daripada pada karya Atau manuskrip dengan tulis itu Jadi mungkin mungkin dari segi sudut mungkin bagus juga lah sebab persaingan tu akan lebih sengit kan cuma yang saya dengar niat asas saya baru tu lah untuk mengangkat penulis muda kan jadi bila dia terbuka begitu mungkinlah dia akan menakutkan penulis penulis lain yang yang mungkin tak pernah masuk ataupun mungkin kecundang sebelum ini oh tiba-tiba terbuka -tiba jadi tak ada harapan lah Aku nak menang kali ni kan Ada orang tua yeah. kan, Aku tak nak masuk lah <laughs> kan, Jadi ya, yang saya rasa itu ya aku Dia akan menolak uh, Kehadiran punya muda yang lain Yang yeah. mungkin baru hendak meminang nama Okey. Ridwan ada reaksi? Sila uh, Saya secara peribadi Mengalu-ngalukan uh, uh barat ini diteruskan Sama ada nak dihadkan kepada untuk penulis muda Ataupun nak dibukakan uh, sebab uh, satu kita agak agak semakin kurang uh, bentuk-bentuk sayembara seperti ini untuk mencari karya sebenarnya sayembara ini pada saya bukan kita nak sangat siapa menang siapa siapa yang uh, dapat tapi kita nak karya yang dilahirkan itu berkualiti dan jarang karya yang menang sayembara orang tidak bercakap tentang kualiti yang itu yang kita nak sebenarnya jadi saya mengalu-alukan Uh, nak buat secara untuk penulis muda pun tak apa Nak terbuka pun tak apa Kalau ITPM banyak duit Buat dua sekali Untuk penulis muda Dan untuk yang terbuka Sila Encik Rani berikan reaksi Adakah sanggup bertahan Menyaut cabaran seperti yang dikatakan oleh Fazli tadi Ataupun selepas ini terus menyepi Saya Saya uh... Menulis tu satu cinta buat saya. Saya akan terus menulis sama ada karya itu diantar untuk diterbit atau diantar untuk saimbara Ia akan jadi persoalan yang lain. Okey Fazli. Menulis adalah cinta. Kod eh. Menulis adalah cinta. Dalam apa situasi pun akan meneruskan perjuangan itu. Eh? Satu jawapan yang ikhlas saya rasa. Eh? Tapi Ridwan tak bercinta ke? Tak ada cinta dengan puisi ke? Ridwan <laughs> tak eh. Okey saya buka lagi satu. Sila. Assalamualaikum. Soalan bro macam tu. Soalan saya khas untuk Ridwan Har. Okey, Ridwan Harun, sila Saya ada tiga soalan kat sini. Satu-satu nak jawab ke atau terus tiga? Ah, uh, terus je. Okey, terus. Satu kita tahu uh, mulanya kita ucap tahniahlah Ridwan menang sembara yang lepas. Uh, soalan saya uh, kita tahu uh, Samsudin Osman uh, penyajak yang bagus kan, yang yang terkenal apa, apa sebagainya. cakap. Dan Ramidin, uh, Rahimidin, Rahimidin Zari kat, kan. kat belakang tu, kita memang tahu dia kata dia best. Okay, Dia calon uh, dia menang Masra Anugerah Masra calon si uh, right award. Soalan saya apa perasaan Ridwan Harun eh, masa lap peluh tu, sebelum naik pentas tu, bila dapat tahu menang, dapat mengalahkan dua tokoh ni. Ah uh, nombor, okay. dua, nombor dua nombor uh, soalan saya adakah untuk sembara akan, akan datang ni, sem uh, Ridwan akan mengekalkan kejuaraan dia lah, Betul. Ber, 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 apa? Nak masuk juga bertanding kan Soalan nombor tiga Buku sajak cinta untuk saya tu bila nak siap <laughs> Itu je Tuan je Untuk yang kedua-dua tak ada? Untuk dua rakan yang itu, lain Yang ada? itu personal je nanti <laughs> Okey saya rasa Ridwan kena jawab lah Secara ikhlas dan jujur Silakan Tak boleh selindung oh Hati yang sebenar Dia memang datang nak kenakan saya <laughs> Sebenarnya nak tanya soalan ketiga tu yang ketiga tu tak siap lagi. Bukan senang nak buat puisi walaupun bercakap tentang cinta. Tak percaya tanya Hani Salwah. Uh, soalan yang pertama tu dah ditanyakan oleh saudara Samsudin pada peringkat awal tadi. Uh, kita cerita rahsia kita eh. Boleh kan? Eh? Pengakuan penyea. Boleh, uh, boleh. satu masa ketika mungkin dua sesi yang berbeza. Uh, ketika dengan Samsudin, Samsudin uh, seperti uh, bercakap kalau boleh masuk sembaran ni nak menang juga. Dalam bentuk buku belum menang. Saya dengan uh, saya cakap saja 10,000 tu saya punya saya cakap. Uh, ketika bersembang dengan Rahimidin pada hari yang lain ketika yang lain bercakap benda yang sama. Kita bagi dekat Haji Syam sajalah uh, Rahimidin cakap. Dia nombor 3 pun tak apa saya cakap, "No. Namu satu saya untuk kali ni saya cakap." Sebab 20 tahun perjalanan saya tak pernah menang apa-apa Baik eceran atau apa-apa Kecuali ketika saya bermula uh, Ada sasaran siswa bank rakyat Fadli tolong minta Dewan Siswa adakan semula untuk adik-adik kita Ada sasaran siswa bank rakyat Pakailah bank lain kalau bank rakyat tak nak Jadi selepas bank rakyat itu saya menang Perjalanan 19 tahun itu tak ada apa-apa Jadi saya kata saya marah ni saya nak Gurau-gurau sahaja Tak sangka menang Uh, sebenarnya dia tak ada menang kalah lah dalam dalam saya barah dalam penulisan konsep rezeki sajalah sebab pada saya penulis yang baik uh, dia bukan bergantung pada anugerah dia ada tujuan dia jadi harap menjawab soalan uh, saudara Azlan uh, yang kedua apa dia tadi yang kedua yang kedua tadi apa eh? yang kedua apa tadi itu bukan suara hati tu tak jujur Jawab politik Saya nak yang jujur Apa rasa sebenarnya Sebab kalau tidak kan Kenapa belanja kita orang makan Malam petang tu Empat orang Kenapa kenapa tak okay. ajak Cik He? Okey, ini soalan-soalan provokasi. Inilah pentas anak muda. Jadi uh, saya kata itu kita cerita dekat warung juga nanti. Okey, okay, uh, sebab kita mungkin sedikit terbatas waktu, kita balik kepada tujuan utama kita eh. Iaitu kita nak melihat Bersetuju atau tidak bersetuju Kita harus akui bahawa Saim uh, Saimbara itu Ataupun hadiah atau anugerah itu Akan menentukan sejauh mana boleh melahirkan penulis-penulis pelapis Itu yang bagi saya uh, Motif ataupun tujuan uh, kita berada di atas sini Jadi uh, setuju atau tidak Dengan kenyataan bahawa Hadiah atau anugerah itu adalah satu medium terbaik Untuk menyediakan penulis-penulis pelapis tanah air Khususnya di negara kita Siapa nak jawab silakan Saya buka kelanggang. langgang Ok Wak Azrik sila okay. Pertama sekali tentang dari segi motivasi untuk penulis muda lah. Saya rasa bila dia memenangi sayang bara Lebih-lebih lagi kalau itu karya pertama dia Saya rasa dari segi motivasi itu memang sangat bagus lah itu. Tapi tentang bagaimana dia akan membawa kerjaya dia kemudian itu dia tidak ada kena mengenal langsung dengan kemenangan itu sebenarnya sebab dia mungkin menang dengan buku ini tapi apabila dia belajar membuat buku yang selepas itu dah tak penting dah benda itu. Kan? Dah dah tak ada nilai bukan tak nilai, tapi dia tak membantu apa lah sebab dia bila kita memulakan projek yang baru, buku yang baru, dia dah berbeza dah. Maknanya saudara Aziz tidak bersetuju. Hadiah dan anugerah itu bukan buka, satu uh, bukan faktor jamin, uh, bukan jaminan utama yang seorang itu akan jadi penulis mapan. Okey, maknanya kalau seorang penulis itu bagus yeah. tanpa hadiah dan tanpa anugerah, dia akan menjadi juga seorang pengarang yang bagus. Begitu. Ya, yeah. sebab kita boleh ambil contoh macam ah uh, Tielas Taib, okey kan? Dia seorang penyanyi yang kita tahu sangat bagus, tapi saya rasa dalam hidupnya itulah dia kurang mendapat perhatian berbanding penyanyi-penyanyi lain kan. Walaupun dia diakui tapi dia tak pernah mendapat sasaran negara, mungkin tak sempat kan. Tapi dia memang diakui ya seorang penyanyi yang bagus. Tapi Tengku Alas Taib bukan dia tidak dia tidak mendapat anugerah utama, Siri Award atau anugerah sasaran negara, tetapi untuk karya-karya secara peribadi memang telah diangkat dalam hadiah sasaran Perdana ada sasa itu dan ini ya. Maknanya uh, dia terus konsisten menulis walaupun kita tahu ya uh, mungkin latar belakang uh, 60-an, 70-an, 80-an uh, pada ketika itu memang kita akui dari segi sejarahnya penulis berada pada satu posisi yang disegani dan dihormati. Tetapi selepas 1990 ataupun masuknya ke era tahun 20-an Amat sukar untuk kita melihat kemunculan penulis-penulis muda Ataupun penulis-penulis baru Jadi satu cara yang digagaskan sama ada oleh Dewan Bahasa Pustaka Ataupun oleh mana-mana institusi sendiri Maka mengujudkan satu sayembara. Itu tujuannya Jadi dalam konteks kita hari ini kita melihat Bersetuju atau tidak Hadiah dan anugerah itu boleh meledakkan dunia penulis muda Itu persoalan kita kalau oh, kita tengok macam anugerah lain pun Macam hadiah Sastra utusan ke Ataupun pernah menang dalam HSPM sendiri pun Ada je yang yang pernah menang anugerah itu Tapi sekarang dah dah hilang macam tu je Benda itu Dan sebab ukurannya akhirnya adalah Pembaca akhirnya yang akan menentukan benda itu Kalau dia menang sasuan negara sekalipun di zaman ini Kalau di masa depan tidak ada orang membaca benda itu Maka setiap akan turun namanya benda itu Okey Pandangan ikhlas Bagaimana Rosani? Bersetuju Setuju juga Saya bersetuju Bersetuju bahawa hadiah Dan anugerah ya, benar. itu Betul-betul Bagus ya. okay. Sebab um, Saya bersetuju Tapi Ya bukanlah segala-galanya Untuk penulis itu Bergantung Arab Kepada hadiah Yang dimenanginya Dia dia harus Satu konsisten Dan kedua uh, Mempunyai memperbaiki diri lagi dari segi teknik penceritaan gaya bahasa dan belajar ilmu di luar sastra dan satu lagi menimba ilmu uh, dari segi pengalaman kreatif itu sendiri dan seiring dengan masa saya fikir uh, jika uh, karya yang diangkat itu menang memang bagus dan dia akan hidup untuk jangka masa yang panjang tapi sekiranya tidak uh, mungkin penulis boleh lagi uh, menghasilkan karya yang lebih bagus daripada uh, saim barah yang dimenangi itu tapi secara peribadinya saya bersetuju yang memang sangat penting memainkan peranan sangat, sangat penting untuk uh, penulis itu uh, berada di dalam dunia sastra okey bagaimana Ridwan Harun eh, tapi tadi Ridwan Harun dia dah beritahu eh, bahawa dia tak kisah eh? jadi kita lihat pula bila saya provoke dengan soalan yang sebegini bagaimana pula jawapan ni silakan saya bagi dua jawapan juga ya dan tidak untuk ia sayembara ini memang akan memberi satu rangsangan untuk penulis menghasilkan karya tetapi sayembara bukanlah satu jaminan memberi satu konsistensi untuk seorang pengarang uh, terus berkarya jadi pada saya uh, semuanya bergantung pada niat uh, dan tujuan seorang pengarang uh, jadi sayembara itu boleh menjadi satu batu loncatan untuk seseorang pengarang tapi uh, pada saya ia bukanlah satu lesen utama untuk seorang pengarang uh, boleh bertahan uh, sebab saya lihat ada sebelum ini ada yang bercakap-cakap ada pemenang saimbara daripada yang dulu-dulu uh, kemudian hilang gaib tanpa terus menulis. Jadi kerisauan bila menang seperti ini pun ada juga. Jadi uh, pada saya balik pada tujuan asal seorang pengarang untuk menulis sebab pada saya uh, Penulis yang baik mengarang dengan tujuan, penulis yang sebaliknya mengarang dengan ada impian yang lain. Wallahu Okey, terima kasih. Ikhlas. Eh. Uh, Cik He Adirun, tadi Ridwan mencadangkan supaya sembara ini dibuka untuk dua kategori. Sebab dia bimbang, kedudukan dia tergugat. <laughs> Okey. Baik, uh, saya buka. Silakan. Okey, silakan. Uh, nama saya Syaira Aida dari Fakulti Penulisan Okey berdiri okey. Uh. Daripada Fakulti Penulisan Aswara. Uh, saya nak uh, tujukan soalan kepada Wan Noor Azri yang tentang Dublin. Okay. Uh, yang Dublin tu Dah baca tak, belum? Dah baca Dah tengah, baca okay. lah saya, okay. <laughs> uh, saya tengah kaji buku Dublin Untuk Encik Wan punya ke uh, kelas okay. <laughs> Oke <laughs> okay, terus ah ha? teruskan. Uh, but, um, walaupun saya baca tapi macam terlalu komplit uh, complicated lah sebab dia punya uh, gerak cerita dia berbeza dengan dia punya rangka dia lah rangka dia saya ingat nampak macam lain lain daripada daripada yang lain, lah. Uh, cerita dia lebih kepada uh, penulis Encik H tu yang Uh, menyama, menyamakan diri dia dengan watak Wahyudi ke apa? Bagaimana persoalan tu? Ha? Macam mana adakah Encik H tu adalah Wahyudi? Itu soalannya. Ha, uh, macam tu. Oh, okey. Uh, pertama kena faham bahawa bila saya membina Dublin itu adalah saya mengutamakan unsur bukan fiksyen itu yang yang lebih utama bahagian A itu sebahagian besarnya itu adalah bahagian yang kita kata bersifat Uh, prosa ataupun esei sikit itu bahagian yang betul-betul tradisional pun sangat ditolak oleh naratif adalah bahagian nota kaki itu yang digerakkan oleh watak Wahyudi itulah dan bahagian nota kaki itu adalah sebenarnya adalah Dublin novel yang ditulis oleh Encik H sepanjang novel itu oh, nota kaki itu yang watak-watak penulis penyair yang banyak dalam buku Dublin itu eh? bukan bahagian nota kaki itu adalah yang yang watak Wahyudi itu seorang wartawan yang ingin mengintip seorang perempuan yang lain itu sementara oh. bahagian yang banyak penulis itu adalah bahagian A kalau awak ingat lah bahagian oh, itu yeah. ha, jadi disebabkan benda itu berlaku secara berterusan dalam novel itu dengan ceritanya dia menulis dan bagian sama novel itu pun bergerak di nota kaki di bahagian bawah itu jadi sedikit sebanyak watak Wahyudi itu juga memberi bayangan kepada diri dia juga lah itu yang yang pembaca mungkin akan nampak lah benda itu ha. Okay, terima kasih, okay, terima kasih. Ada lagi soalan? Okey, silakan. Soalan terakhir untuk sesi yang ini sebab saya akan aju lagi beberapa soalan yang okay. sedikit akademik ya. Eh. Okey, silakan. Assalamualaikum. Saya dari Fakulti Penulisan dari Aswara. Saya nak tujukan soalan ni kepada Rohaini Mat Darin. Okay. Um, sebelum tu saya ucapkan tanya kepada ketiga-tiga pemenang uh, sayembara ni. Am uh, saya nak tanya Apakah, jangka, uh, apakah matlamat jangka masa panjang uh, Cik dalam bidang penulisan ini Selain daripada just menulis Menulis saja Okey sila Rani Apakah matlamat selain matlamat daripada menulis masa. Ya saya Secara jujurnya uh, Saya ingin menjadi penulis penuh masa Dan terus menghasilkan karya Dan karya-karya uh, saya itu akan hidup lebih lama karya-karya itu akan diingati kalau saya dilupakan pun tak mengapa yang penting karya itu diingati dan memberi impak kepada pembaca memberikan sesuatu kepada pembaca yeah. itu itu dia okey adakah itu menjawab pertanyaan okey baik kita teruskan dengan soalan sambil itu kalau nak minum silakan jangan segan-segan Ridwan. okey minum okey uh, saya nak kembali kepada kita melihat dalam konteks uh, abad 21 ni sastra itu dikatakan harus bersaing dengan sains dan teknologi jadi bagaimana ketiga-tiga panel ini melengkapkan diri atau menyediakan diri untuk melahirkan sama ada karya itu berbentuk fiksyen yang dikatakan fiksyen sains ataupun lebih selera memilih aliran yang konvensional untuk berhadapan dengan masa depan mungkin 10, 20 atau 30 tahun sebab saya yakin sastra Melayu berada di tangan tuan-tuan eh? -tuan. jadi tuan-tuan adalah penulis kreatif dan tuan-tuan yang akan melihat bagaimana nak membawa pemikir iaitu pembaca kepada satu dunia sastra yang terpaksa berhadapan dengan dunia yang di luar sana juga. Kalau kita lihat di Eropah contohnya, mereka telah berani bergerak dalam aliran-aliran teks yang berbeza. Tetapi kita mungkin antara berani dan takut, ingin mencuba-cuba kemudian mengundur semula. Jadi bagaimana strategi seterusnya bagi ketiga-tiga panel melihat sebagai pewaris kepada sastra ataupun penulis tanah Melayu akan datang. Sila. Lari masing -masing tengok, masing -masing. Sila di dulu. Masing-masing tengok masing-masing. Sila. Kesusah sangat soalan tuan. Apa punya soalan macam tu? Saya tak tahulah nak jawab macam mana untuk soalan yang ini. sebenarnya nak masuk ke fiksyen uh, dunia teknologi atau tak ketahanan karya tu pada saya ketahanan karya jadi uh, saya bercakap daripada konteks saya seorang penyair untuk mempersiapkan diri untuk masuk ke dalam gelombang uh, dunia yang mencabar tanpa sepadan ini uh, sebagai pengarah muda saya, saya, saya secara jujur uh, harus balik untuk memperkuatkan jati diri Uh, balik kepada akar yang dasar uh, kerana inilah yang sebenarnya yang akan membawa kita uh, menghasilkan teori yang teruji dan tahan oleh zaman. Pada itu uh, Sila, dalam fiksyen, saya itu saja. Ah, dan dari segi penulisan fiction saya cabaran utama untuk punya fiction di Malaysia dan rasa di mana-mana dunia sekarang adalah cabaran dengan unsur bukan fiksyen sebenarnya. Yeah. Sebab saya rasa kita hidup di zaman di mana kebanyakan orang generasi muda untuk tamak sekali lebih banyak menghabiskan masa dengan benda-benda yang bukan fiksyen Terutama sekali teknologi media sosial lah. uh, Twitter, Instagram, Facebook Dan kalau kita berbual dengan kebanyakan pembaca sekarang Mereka lebih selesa untuk baca buku bukan fiksyen sebenarnya Berbanding buku fiksyen Dan saya rasa antara sebabnya adalah Kita hidup di zaman yang kita lebih terdorong kepada benda-benda yang bersifat semasa Berbanding benda yang bersifat masa lalu Ataupun masa lampau Sementara fiksyen dia Ataupun sastra itu sendiri Lebih bersifat uh, stagnant iaitu mengajak kita untuk mengimbau melihat dalam diri kita dia perlahan pergerakan uh, seni itu jadi cabaran lah untuk penulis fiksyen uh, di masa kini adalah bagaimana untuk berhadapan apa ni teknologi sebenarnya teknologi maklumat itu jadi kalau dia hanya bergantung kepada bentuk yang konvensional itu ya terserahlah kalau itu memang kelebihan dan kekuatannya tetapi adakah persoalannya adakah bentuk yang konvensional itu iaitu cerita semua novel yang yang mempunyai watak dan cerita yang kuat itu sudah cukup untuk memujuk pembaca untuk berfikir dan menghadapi suasana yang semasa ini itu ya. Okay, bagaimana cabaran sastra dalam konteks sains dan teknologi? Kalau uh, dia berbalik pada yang saya kata tadi, yang cabaran utama itu adalah bagaimana untuk sebab kita hidup sepanjang masa dengan teknologi okay. kan jadi sebagai seorang penulis fiction sebagai seorang novelis lah, bagaimana dia ingin membicarakan uh, kehidupan tersebut dalam kehidupan harian itu okay. sebab bagaimana manusia sekarang setiap masa di sekeliling kita kita tengok orang menggunakan telefon sepanjang masa jadi itu adalah antara isu-isu yang saya rasa belum di dikaji dan belum diterokai oleh penulis-penulis yeah. sekarang sebab kita lebih berminat dengan benda-benda yang saya rasa lah kebanyakan penulis fiction di Malaysia lebih berminat dengan benda-benda yang lebih sifat nostalgik sebenarnya yeah, saya kita ingin mengangkat uh, cerita cerita yang lalu, sejarah yang lalu yeah. tetapi mungkin ada isu-isu semasa yang budaya semasa yang yang kita kurang belum betul-betul terokai dan itu memerlukan tak, mungkin memerlukan bentuk yang dan bahasa yang baru ya. Okey, terima kasih. Uh, Rehni Mak Darin. Uh, sedikit sebelum menjawab tapi dalam konteks yang sama juga Uh, secara peribadi eh, saya melihat bahawa uh, pesaing kepada Sri Rahayu ialah Rahani Mak uh, eh, Saya melihat begitu tapi masing-masing ada pandangan. Eh? Um, jadi tetapi uh, Sri Rahayu ni dia mungkin sedikit berani untuk bereksperimen. Tetapi karya-karya Rehani Madari ni dia kembali ke dalam diri. Banyak yang lebih bersifat konvensional dan saya bila baca karya-karya tu saya selalu teringat kata Jashim. Dan eh, saya uh, bukan saya nak kata bahawa uh, ada di antara unsur uh, pertindihan di situ. Eh? Maksudnya idea dan sebagainya Tidak sebab gaya bahasanya berbeza Okey cuma uh, Seperti menjadi kesinambungan Membawa gaya Khatijah Hashim Jadi kalau gaya itu diteruskan Bagaimana nak berhadapan dengan cabaran 10 ataupun 20 tahun Sebab Khatijah Hashim sekarang pun dah mula Berada pada posisi yang uh, Menyepi begitu maksudnya Tapi dia masih menulis eh, Cuma uh, tidak menerbitkan karya dan sebagainya kan Jadi uh, Adakah menyedari situasi kebimbangan ini akan berlaku Ataupun memang telah bersedia untuk cabaran 10 ataupun 20 tahun akan datang Sila okay. Saya pun tak terfikir rupa rupanya <laughs> uh, Penulisan saya menyamai kadijah Hashim Saya tak terfikir tentang itu sebab Saya cuma menulis apa yang saya rasa uh, Saya mampu tulis Kadang-kadang saya tak saya uh, Bukan tak mau bereksperimen Tapi Saya uh, saya tak mahu menulis sesuatu yang di luar capaian naluri saya pemikiran saya dan bila apabila pembaca membaca mereka uh, rasa teks itu seperti dipaksa-paksa macam tu dan uh, satu lagi uh, karya eksperimen memang ada cuma uh, dalam persediaan itu persediaan sebagai seorang penulis saya rasa kira-kira konvensional Bukanlah kembali bernostalgia masa-masa lalu, tapi konvensional itu ada ilmu tambah di dalamnya dari segi uh, teknik penceritaan temanya tu, tema, tema masih lagi tema-tema semasa, semasa. Cuma uh, dia tidak keluar dari kebiasaan lah, uh, melanggar uh, hukum naratif. Saya belum sampai ke tahap itu lagi. Tetapi uh, untuk jangka masa panjang, saya memang uh, mempersiapkan diri lah untuk. Uh, membawa gaya penulisan saya ke satu tahap yang uh, bukan boleh bersaing tetapi boleh diterima oleh lapisan masyarakat semasa. Okey. Itu dia. Dan kita ada sekitar 5 minit lagi. Uh, tuan rumah mana tuan rumah? Kita ada sekitar 5 minit ataupun kita boleh teruskan sehingga pukul berapa? Pukul 5. Okey, jadi sekitar 5 minit. Mungkin soalan terakhir sebelum saya meminta ketiga-tiga panel untuk uh, memberikan pandangan sepintas lalu ataupun mungkin nasihat kepada penulis-penulis muda yang ada di bawah ni. Satu soalan saja saya buka. Okey, silakan. Perkenalkan nama uh, tuan okay. okay, Assalamualaikum okay, uh, Saya Saya Hanif Muhammad Masud Dari Aswara Okay, uh, kepada ketiga-tiga panel saya nak tanya, apa kekuatan karya yang membuatkan sehingga kalian merasa ianya layak untuk dihantar ke Sayembara marah terima kasih, itu saja okay, soalan yang cukup uh, cukup ringkas tetapi memerlukan uh, gerak hati yang ikhlas untuk menjawab <laughs> sebab kalau dia tanya soalan tu pada saya pun, saya pun ialah macam mana kita nak nak meyakini bahawa karya ni akan menang kan? Ha, itu dia. Jadi eh, kita mintalah ketiga-tiga panel ni menjawab pertanyaan tadi. Bagaimana kita meletakkan ukuran karya kita sendiri ni yang boleh dianggap atau boleh diandaikan untuk memenangi satu-satu sayembara. -satu ha, ini pelik ni. Ha, contohnya macam kita menulis. Ha, ini mesti nombor satu je kan? Apalah ha, Din? Ha, ini mesti nombor satu. Ha, macam itulah lebih kurang pertanyaan tu. Sila. Ha, ha, macam dia. saya waktu bila dah habis itu sebab so, waktu saya habis saya ada dua dua buah manuskrip sebenarnya. Jadi saya fikir saya nak buat apa dengan manuskrip ni kan. Jadi kebetulan masa di ambang nak habis itu memang saya tahu ada sayembara. Jadi saya fikir saya boleh sembang masa kan dan kemungkinan untuk diterbitkan karya pun mungkin lambat. Apa jadi saya fikir dua lah yang mendorong saya. Satu saya nak karya saya terbit cepat. Kalau dia menanglah dia akan cepat terbitlah. Kemudian saya memang memerlukan duit. <laughs> Sebab event ni masa. Jadi kalau menang tu, duit tu akan menjadi satu dorongan untuk saya. Itu yang motivasi saya lah secara mudahnya. Okay. Maknanya tak pernah melihat karya sendiri lah. Eh? Ukuran, ha, karya ni kuat, karya ni tak kuat. Kan Sebab ha, Susah. Itu memang sangat okay, susah. Yeah. Ha. Memang itu kebiasaan. Okay macam mana Ridwan Tanggapan Tangkapan untuk menjawab soalan anak murid tu? Anak murid bertanya kepada cikgu. Selalu cikgu bertanya kepada anak murid. Ha, ini anak murid tanya kepada cikgu. Sila jawab. Saya menulis kerana saya nak menulis itu saja. Okey. Ah, Pikir okay. uh, bik, macam itulah. Saya menulis kerana saya nak menulis. Basic dia itu, asas dia itu. Uh, tapi pada saya uh, menulis untuk saim bara atau untuk saim bara pun, tanpa bukan untuk saim bara pun uh, uh, apa-apa karya punlah, baik prosa ataupun puisi uh, bertolak daripada hati. Itu saja. Okey. Jadi selepas ni jangan masuk sembara lah. Eh. Menulis saja, menulis saja. Burau, burau aja cik Wan jangan ambil hati. Okey, bagaimana ni makdarin untuk menanggapi? Kita menulis dan kita merasakan bahawa adakah ini yang terbaik hasil kita Dan akhirnya ini boleh memenangi hati panel untuk mengangkat ini sebagai karya terbaik Okey, sila Ini soalan <laughs> Ini soal hati Soal hati dan soal cinta terhadap dunia penulisan tulisan ha. susah nak jawab. Ha. Okay. Uh, saya tidak meletak uh, manuskrip yang seantartu untuk pertandingan akan memenangi, tetapi saya ada keyakinan secara secara ikhlas saya rasa. Uh, Daripada 18, 10 inilah yang terbaik saya hantar Jika memang rezeki saya Saya akan menang itu saja Tapi saya tak mengharap sangat sebenarnya Dan saya tidak menilai karya itu bagus atau tidak bagus So saya meletaknya kepada Oleh kerana dia pertandingan Maka ada panel-panel tertentu yang akan melaji Jika karya itu Kebetulan Memberi rezeki kepada saya Maka saya akan mendapat rezeki tersebut Jika tidak Sekurang-kurangnya ia akan diterbitkan itu saja Okey saya teringat uh, seorang penulis Perancis eh Frank Kafka. Frank Kafka ni dia kata kenapa aku menulis sebab dia kata aku menulis kerana aku nak jadi Tuhan. Eh dia kata sebab aku mencipta watak, aku hidupkan manusia, aku nak matikan manusia atau apa saja aku punya suka. Bahawa aku adalah Tuhan. Eh itu Frank Kafka. Dia mengandaikan begitu eh. Okay, Jadi uh, saya kira waktu dah pukul 5. Uh, waktu agak santai, mungkin boleh berikan saya satu minit tak? Satu minit untuk setiap panel bercakap satu minit, satu minit, satu minit Okey uh, Tuan-tuan telah memegang teraju Antara penulis yang dikatakan ikon 2013 dan 2014 Eh, Ikon, sebab Yalah, memenangi tempat pertama Oh, panjangkan lagi eh? Sebelum okey <laughs> Okey, atas permintaan uh, pengarah Institut Terjemahan Buku Malaysia, kita teruskan dengan masa tambahan. Ini waktu tergugat untuk Arsenal dan Liverpool. <laughs> Okey. Baik, uh, anda bertiga dilihat sebagai ikon 2013, 2014 dalam bidang uh, sastra dan dalam kelompok generasi baru ataupun lebih muda. Jadi sebagai ikon sekarang bagaimana melihat bahawa Bersetuju atau tidak saya mengatakan bahawa sekarang Adik-adik yang ada di bawah ni Telah menganggap bahawa ah, ini karya yang paling baik Yang pernah dihasilkan oleh Ridwan Harun Untuk puisi Azrik untuk novel dan Rahani untuk kumpulan cerpen Ini akan menjadi satu ukuran lah Contohnya eh, macam saya Sebab sembarangan ini akan diteruskan Dan saya akan anggap ini sebagai satu Contoh Jadi saya akan baca, kaji Baik, boleh tak ketiga-tiga mana bercakap untuk mengekalkan kekuatan seperti ini? Atau nak mencuba dengan aliran yang lain? Yang akhirnya nanti pihak panel pun tak tahu. Eh, ini aa, jadi confused. Sebab kalau Azri, saya dah baca dua tiga novel, saya dah boleh tahu dah alirannya begini, begini, begini. Kalau dapat manuskrip, tutup nama pun insyaAllah saya dah boleh membaca. Eh? Okey, adakah nak meneruskan dalam rentak yang begini ataupun nak bermain di dalam konteks gelanggang yang lain? Okey. Saya persilakan Ridwan Saya barangkali <laughs> Buat masa ini Selesa dengan jalur Gaya dan idiosinkrasi yang sekarang Tetapi saya meyakini Barangkali Saya bukan menemui satu bentuk yang mutlak Untuk gaya penulisan saya jadi jaminan untuk mengekalkan atau untuk berubah itu perjalanan waktu lah yang akan menentukan. Tapi secara hakikatnya, secara secara sedar, saya rasa gaya yang saya bawa sekarang adalah gaya yang saya yang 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 boleh dipakai lah untuk beberapa waktu ini. Kerana saya selesa dengan gaya yang seperti seperti yang bercerita. Tidak terlalu sukar dan tidak terlalu memudahkan untuk puisi, walaupun kita mengantar makna yang tidak selapis. Okay. Siapakah idola dalam dunia puisi, Saudara Ridwan? Uh, ada beberapa oknum yang yang pada peringkat awal uh, merangsang ataupun memberi uh, satu uh, rangsangan untuk saya uh, berkarya. Terus untuk bersama puisi Dan meletakkan prosa Pada satu sisi yang lain uh, Saya melihat uh, Kita nak bagi Sebahagian apa -apa besar Puisi-puisi T.A. Uh, saya membesar dengan Sebahagian besar puisi T.A. Yang uh, saya rasa saya sangat menyenangi Sebahagian besar uh, puisinya uh, dan sebahagian Okey uh, kita minta Kita mengalu-alukan ketibaan uh, Timbalan Menteri Pendidikan kita Dato' Kamul Naden uh, Kita baru saja me, uh, Program bersama dengan penulis Yang memenangi anugerah Saimbara uh, Penulisan novel Cerpin dan puisi 2013 Anjuran Isu Terjemahan Buku Malaysia Jadi ini semua pemenang-pemenang pertama Ini saudari Ridwan Harun uh, ini Rehani mungkin boleh beri buah tangan untuk uh, Sila. Okey. Boleh Cik Hei nak sign tanda tangan? Okey, sila. Ah atas permintaan Datuk untuk dapatkan buku yang bertanda tangan. Okey. Baru original. Ah saya okey. Datuk kalau nak tanya pun boleh kepada pemenang-pemenang ni Datuk. Silakan. Apa saja soalan tentang macam mana dia boleh menang? <laughs> uh, kalau ni, uh, ni Cik, He eh uh, jehe penyertaan ni tadi berapa ramai ada 600 600 Kurang-kurang apa maksudnya? Ah uh, negeri penang uh, besar uh, pengen -pengen -pengen ini, uh, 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 memaparkan uh, perundungan panjang saya terhadap alam sekeliling. Uh, jadi uh, Kunang-kunang itu uh, saya berkunjung ke satu tempat di waktu siang dan secara relatifnya memang tidak ada kunang-kunang. Uh, jadi uh, saya uh, menceritakan secara simbolik kunang-kunang memerlukan benda lain untuk satu sokongan kepada dia. Uh, pohon berembang itu satu simbol uh, bila kita hubung kaitkan dengan uh, sistem kehidupan manusia uh, kita saling uh, perlu memerlukan. Okay. Uh, tapi nampak memang banyak pengalaman dia memang banyak menerbitkan puisi-puisi ni ya. Ini kumpulan puisi saya yang ketiga. Yang ketiga, Tania. Ini dan ceritanya ber, berlatar belakangkan di dalam pesawat saja, Datuk. Oh, ya. okey. Berdasarkan kepada pengalaman sendiri ataupun daripada? Ya, pengalaman sendiri. Tania. Tania, semoga berjaya lagi dalam hasil tulisan dan karya. Tania. eh ke panel kita uh, beruntung hari ini sebab dapat bersama-sama dengan timbalan menteri uh, pendidikan eh, dan alhamdulillah dapat menjawab soalan yang diajukan secara jujur dan ikhlas juga eh okey kita teruskan mungkin uh, kita tamatkan ke atau macam mana okey 5 minit eh okey uh, kita ada saudara Sutung Umar RS eh, salah seorang uh, mantan editor untuk Dewan Bahasa dan Pustaka iaitu majalah Dewan Sastra atau beberapa majalah-majalah di, bahagian majalah dia Bahasa Pustaka dan jawatan terakhir juga sebagai editor sasa di Berita Harian. Jadi uh, mungkin ada soalan yang nak diajukan silakan. Nak tanya. Okey. Pasal apa saudara menulis? Pindih okay, saja. Soalan mudah. Pasal apa nah. menulis? Ketiga-tiganya akan menjawab. Semua tiga-tiganya. Okay. Kenapa Ket saudara menulis? Okey soalan yang mudah tetapi itu adalah pekerjaan yang tak boleh nak dinafikan. Kenapa saudara menulis? Silakan. Saya menulis kerana saya nak menulis. Itu saja jawapannya. Ya uh, saya pun mudah je. Saya pun tulis sebab penulisan itu menghiburkan untuk saya. Dia satu permainan yang menghiburkan. Uh, jadi saya akan terus menulis sebab kerana saya seronok menulis. Silakan saya ini Mak Darin. Kenapa anda menulis? Mau jawapan jujur. Ya. Yeah. Saya menulis sebab saya percaya saya dikurniakan bakat menulis dan saya harus menggunakan bakat ini sepenuhnya. Okey. Macam mana Abang Sutong puas hati dengan jawapan yang pertanyaannya pendek jawapannya pun pendek juga. Okey. Maknanya masing-masing menulis. Ridwan, saya menulis kerana dia nak menulis uh, Azri menulis kerana untuk meneruskan kehidupan uh? Dan Rani, menulis adalah cinta uh? Okey, itu jawapan yang penuh falsafah Jadi uh, saya kira waktu yang diberikan kepada kami berempat telah cukup Satu jam sepuluh minit Jadi uh, saya sebagai moderator ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan yang sudi hadir dan memberikan impak positif dalam konteks timbal balas memberikan pengalaman diskusi ini dan kepada ketiga-tiga panel Saudara Ridwan Harun, Saudara Wanor Aziz dan Hani Makdarin ucapkan tahniah dan terima kasih mudah-mudahan tidak terus berhenti menulis dan teruslah menulis insyaAllah saya bukannya pesaing kepada tuan-tuan sebab saya telah masuk kepada bidang yang lain dan kreatif bagi diri saya Terus juga menulis, tapi berada pada posisi yang lainlah. Jadi insyaallah saya doakan terus berjaya dan anggaplah ini adalah sebagai satu amanah kerana tuan-tuanlah yang akan meneruskan kesinambungan kesusasteraan Melayu Tanah Air untuk dibawa kepada sebuah dunia yang lebih mencabar di luar Malaysia sana. Jadi kita berikan tepukan kepada ketiga-tiga eh, saudara Ridwan Harun, Wan Nur Aziz dan uh, Madarin. Mudah-mudahan mereka akan terus berjaya dan daripada saya yang baik itu daripada Allah dan yang ada kelemahan kekurangan itu daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.